Assalamualaikum dan salam syuraku sayang. Buletin Ukas edisi tengah hari 20 September 2021 bersama saya Fatin Syahira Rosti. Laporan dimulakan dengan proses vaksinasi COVID-19 di daerah Lawas bagi golongan dewasa dan remaja telah melebihi sebanyak 90%. Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, jumlah ini merupakan pencapaian yang membanggakan hasil daripada kerjasama semua pihak untuk memastikan masyarakat di Lawas mendapat vaksinasi. Dari segi pencapaian program vaksinasi untuk adult, dos yang pertama kita telah pun mencapai 93.8% dan dos yang kedua adalah 94.9% daripada jumlah yang layak yang dianggarkan 32,000 orang semuanya. Untuk program vaksinasi remaja, pencapaian kita untuk dos yang pertama ya, yang berumur 16 tahun, pencapaian kita ialah 93.7% daripada jumlah ya, yang dianggarkan 496 orang. Dan bagi yang berumur 17 tahun, pencapaian kita ialah 97.3% daripada jumlah keseluruhan 505 orang ya. Jadi jika kita campur semua 16 hingga 17 tahun, kita telah pun mencapai 95.5% iaitu 1,001 orang. Bercakap dalam sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Lawas pada Sabtu, Dato' Amar Awang Tengah menambah, bagi masyarakat termasuk golongan remaja yang belum mendapatkan vaksinasi, boleh datang terus ke Hospital Lawas atau melalui program vaksinasi outreach. Mengulas lanjut, Adun Bukit Sari itu memberitahu pusat penilaian COVID-19 di Stadium Tertutup Lawas dibuka dari jam 8 pagi hingga 5 petang. Ini ialah bertujuan untuk memberi ruang ya kepada pesakit-pesakit yang memerlukan rawatan di PKRC dan mereka ini yang di kuarantin di rumah ya, khususnya untuk kategori 1 dan 2. Sementara itu, menjelas mengenai peningkatan kes COVID-19 di Limbang, Dato' Amar Awang Tengah meminta pihak Custom, Immigration dan Kuarantin CIQ memperketatkan kawalan di sempadan pintu masuk ke Lawas dan Limbang, khususnya kemasukan pekerja asing dari Miri dan Sabah. Jadi saya telah pun minta kepada mereka dari segi CIQ kita itu, kita harus terus perketatkan. Misalnya untuk transporters ini, for essential item misalnya, for example. Mereka yang hanya mendapatkan full vaccination saja yang harus dibenarkan. Yang tak ada full vaccination itu Tuan Rasinan, kita harusnya jangan benarkan untuk mereka masuk. Dan kita juga ada mengadakan daripada lapangan terbang itu, surveillance checking. Berita seterusnya, Timbalan Ketua Menteri merangkap Adun Bukit Saban, Dato' Amar Douglas Ugah Embas telah menyalurkan sumbangan bekalan makanan kepada 12 keluarga komuniti Cina di Sepauh pada Ahad. Penerima terdiri daripada mereka yang sedang menjalani kuarantin. Sumbangan tersebut merupakan bantuan tambahan daripada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian Betong dan telah dihantar pusat khidmat beliau yang diserahkan Kaunselor Walter Chang kepada penerima.
Dalam pada itu, Kaunselor Walter mewakili penerima merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Dato' Ahmad Douglas atas keprihatinan terhadap keperluan penduduk semasa menjalani kuarantin. Selanjutnya, mengenai pemindahan pusat pengeluaran surat pelepasan kuarantin, release order dan pemotongan gelang pengawasan dari Dewan Suara Miri ke Stadium Terbuka Miri bermula pada 19 September 2021. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri dalam kenyataan media pada Ahad berkata individu yang selesai menjalani tempoh kuarantin selama 10 hari boleh datang ke Stadium Terbuka Miri untuk mendapatkan surat pelepasan kuarantin dan pemotongan gelang pengawasan yang akan dilakukan secara pandu lalu. Waktu operasi pusat pengeluaran surat pelepasan kuarantin dan pemotongan gelang pengawasan di Stadium Terbuka Miri adalah seperti tertera. Dalam kenyataan sama, JPBB Miri turut memaklumkan mengenai pemindahan pusat penilaian COVID-19 dari Stadium Terbuka Miri ke Dewan Suara Miri bermula 20 September 2021. Individu yang disahkan positif COVID-19 dan dikenal pasti sesuai untuk menjalani isolasi dan pemantauan kendiri di rumah akan diberi temu janji ke pusat penilaian COVID-19. Sekiranya tiada temu janji, individu yang disahkan positif diminta untuk jangan terus datang ke pusat penilaian COVID-19 untuk mengurangkan kesesakan. Waktu operasi pusat penilaian COVID-19 di Dewan Suara Miri adalah seperti berikut. Di Marudi, masyarakat disuruh agar memahami erti kemerdekaan dan menghayati pembentukan negara dengan mengetahui sejarah dan asal-usul penubuhannya. Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Datuk Gerawat Gala berkata, ini bagi memastikan generasi hari ini dan akan datang tidak lupa sejarah pembentukan Malaysia. Katanya, perjuangan pejuang terdahulu dalam menuntut kemerdekaan harus dijadikan semangat dalam kalangan masyarakat hari ini agar tidak terpengaruh dengan anasi-anasi yang ingin memecah belahkan perpaduan rakyat. Adun Mulu itu menambah, Kerajaan Sarawak pimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg sentiasa berusaha menuntut janji-janji yang telah dipersetujui oleh pemimpin terdahulu seperti yang tercatat dalam Perjanjian Malaysia 1963. Berucap semasa meresmikan program ziarah ukas Semarak Kemerdekaan di rumah Kir Sungai Baru Marudi pada Sabtu, beliau menegaskan Kerajaan Sarawak tiada niat untuk menambah atau menukar perjanjian tersebut. Sebaliknya, mahu Kerajaan Persekutuan menghormati dengan menunaikan Perjanjian Malaysia 1963. Katanya, beberapa kejayaan lain yang dinikmati hari ini juga merupakan kejayaan Perjanjian Malaysia 1963 menerusi rundingan bersama di antara Kerajaan Sarawak dan Kerajaan Persekutuan. Dalam program berasingan, Datuk Gerawat telah menyerahkan geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah keseluruhan RM303,000 kepada 13 penerima terdiri daripada Jabatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK bertempat di Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Mulu. Katanya, geran tersebut merupakan sumbangan Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS dan beliau sentiasa mengambil kira setiap permohonan yang telah diajukan Rumah Panjang dan Persatuan di kawasan Dun Mulu. Ujar beliau lagi, jumlah peruntukan geran adalah berbeza bergantung kepada keperluan, lokasi permohonan dan kos pengangkutan. Justeru, setiap tuai rumah dan pengerusi JKKK katanya perlu memaklumkan kepada anak-anak buah mereka bagi mengelakkan kekeliruan. Sementara itu, pelbagai aktiviti diadakan bagi memeriahkan program ziarah ukas Semarak Kemerdekaan di Pulau Burut Darung pada Ahad. Program anjuran bersama sebekas cawangan SEMOP dan Hospital Darung itu melibatkan 10 buah kampung seperti tertera.
Ia dimulakan dengan penyampaian jalur gemilang dan bendera Sarawak serta pelitup muka UKAS kepada pihak KMKK bersama JKKK yang dilakukan secara bergerak dari kampung ke kampung. Selain itu, turut diadakan kempen derma darah di Dewan Kampung Tekajong dengan penyertaan seramai 25 orang penderma. Beralih dengan laporan harian COVID-19, jumlah kes positif di Sarawak menunjukkan penurunan dengan sebanyak 2,707 kes baru dilaporkan pada Ahad untuk meningkatkan jumlah kumulatif kepada 179,788 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan medianya memberitahu kes direkodkan di 35 daerah seperti yang tertera. Dalam kenyataan sama, sebanyak 136 kluster dan 16 kluster aktif diisytiharkan mempunyai penambahan kes baru seperti tertera. Selain itu, JPBN Sarawak turut memutuskan pengisytiharan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD dan penamatan PKPD seperti yang tertera. Sebelum mengakhiri buletin UKAS edisi tengah hari, orang ramai dijemput untuk menyertai pertandingan poster digital sempena kempen kesedaran rabies yang bertemakan Rabies Facts Not Fear. Tarikh tempoh penyertaan 10 September hingga 24 September 2021. Pertandingan ini terbuka kepada semua rakyat Malaysia yang bermastautin di Sarawak. Sekian edisi tengah hari bersama saya Fatin Syairah Rosdi dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!